Hari ni kami bertugas di bilik mesyuarat Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor ataupun nama singkatan dia ialah SEMASHUR di daerah Hulu Selangor ni. Kita rombak semua sound system yang sedia ada kat sini. Kita upgrade sound system keseluruhan untuk kegunaan dalam bilik mesyuarat ini. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada yang hadir pada malam ini, tuan-tuan, puan-puan, anak-anak muda yang dirahmati sekalian. InsyaAllah pada esok hari pagi kita akan pergi ke mana? Ke Kerli untuk buat kerja. Dan pada bulan hadapan, awal bulan, kita akan pergi Johor untuk jalan-jalan.